Tes. Semua oke. Kecil je rupanya. Lepas tu dia boleh tukar suara. Tukar suara. Tukar suara. Tukar suara. Tukar suara. No. Yes. My. Macam tu tak dengar lah. Kena bercakap baru dengar. Okay. Faham? Hello. The microphone volume has been adjusted to maximum. Oh. Power on. Bluetooth mode. Connected. Retak hatiku hancur semua. Diriku kini jiwa merunta. Cinta yang sudah pudar tenggelam di laut. Rindunya aku kepada bumi Madinah. Oh. Kepala ku naik, sih.